Elah, ada apa juga. Sazwan, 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 tolong bacakan komen boleh? Ngau. Ih, jangan. Pakcik datang ke bawah. Kenapa tak ada batas star? Oh. Kau curi kan? Biasalah ada kesilapan teknikal. Cikgu curi tu. Tak ada batas star kan supporter cikgu curi. Tak guna cikgu. Cikgu lah ambil. Siap pakcik. Tua tu. Hari betul. Hari tu apa? Hari tu macam ni cakap tak guna lah macam tu. Oh macam tu. Lian tu tekan-tekan dia. Cik. Ye, siapa tu? Pemenang pak cik. Siapa pemenang dia? Shiro. Shiro, ye, Shiro menang. Remah eh. Padulah Shiro. Nombor 3. Apa tu bos? Dah, lupa lah. Bocah. Apa ni sekejap eh? Cik TH ramai nak buat pakcik yang saya kenal. Miau anak pakcik, abang cuik, abang kau dah rumah. Terima kasih TJ. Cuba pakcik main gitar lepas pakcik nyanyi tu confirm rancak. Mana-mana rancak. Mana-mana rancak berpahala. Anazi cakir. Assalamualaikum abah. Waalaikumsalam anakku. Anazi. Hai Anazi, apa khabar? Sazwan Sazwan ni daripada Sarawak. Dia orang Sarawak. Dia Hensha. Sarawak. Sarawak dia, Sarawak. Kelantan Sarawak. Mancong. Masuk Discord. I miss your voice. Halo Mancung, baru habis main sabun. Ya Allah, serius lah. Apa bawa? DJTH, semoga dapat kembali button star and sabun. InsyaAllah, akan pilih pengetahuan dengan kita rasa okey dan InsyaAllah, terima kasih. Pakcik tak pernah mengalah. Ya, yeah, pakcik anggapkan itu sebuah kegiatan kehidupan. Musa Azhar ya. Mancung, jap. Ali Fifan, salam kami di Sarawak. Okey. Kami di Sarawak juga, ya? Cik ya, sebalik saya tengok pakcik baru lepas tengok Spiderman. Jangan tipu pakcik nangis kan, mata berbuka. Pakcik nangis masa pakcik yang dia kena sambut tu je. Pakcik. Musa, ya, dia siapa tu? Sambut apa? Siapa tu? Musyada Army. Musyada? Yo, di antar ni. Ah, Musyada apa? Antar ni? Tengok pakcik. Musalah, ah, apa khabar? Dia antar viewer. Wow. Amazing. Pakcik kena saya tak? Mestilah kena orang yang pakcik sayang. Toha. Cicit TH. Okey, sayang pak cik. Sayang juga kamu. Teacher, terima kasih tak teacher. Sudi bersama pak cik. Teacher pula. Pak cik nanti masuklah teacher. Aduh. Gilalah kita tak mati-mati lagi, cok. Hai Risputa. Serang pak cik, kami amilah. Kau serang pak cik woi. Ni pak cik kena balik. Kami askar Musya, kita nak serbu guys. Dia rajin main fighter, malas lah main assassin. Pakcik boleh pandai tak nak share live pakcik. Ya Allah, serius ke adakah saya boleh memulakan serangan tuan? Ai? Boleh. Ai? Kami Askar Musya. Ai? Askar Syamusya. Yang Isyem. Terima kasih Toha. Terima kasih Toha. Hari Ilman. Terima kasih tolong. Aris Putra. Terima kasih tolong pakcik share. Terima kasih tau. Ai Fat Gaming. Terima kasih. Bek pandai tak nak si. Sampai main pun, man. Kami yang sekarang musyak, kita nak semua betul ada kesempatan dengan kaki, tak boleh. Rempak mereka dengan kesayangan.
Pakcik nak tengok orang syek, pakcik. Nak tengok orang syek asat ya, sekejap ya. Pakcik, sikit lagi. Tapi pakcik tak mati-mati lagi ni, cok. Haa, ini mi, bantai pakcik. Tiba. Daniel sahab, pakcik, saya dikecam. Kenapa dikecam? Malumlah, hari tu Musya kan kata main sabun. Ha? Musya buat macam tu ke? Dia buat dengan siapa? Dia buat kenapa dia tak ajak pakcik? Buat apa tak apa? Musya agaknya. Dia tak ajak pakcik lah. Ha? Saya pun... Pakcik saya dikecam. Ha? Dikecam? Nari Hokage busy serang pakcik. Waduh lah Karina. Guys, serang buntut pakcik guys. Serang buntut pakcik. Ish. Ish. Jangan mati cok, jangan mati. Please. Bengkabar, adikkan. Wey! Wey, kita menang lah cok. Kita menang. Kita menang. Ha? Launch. Apa tu? Launch attack. Hai. Launch attack. Eh, pakcik dapat silver je cok. Sianya pakcik. Saya pun silver. Tapi pakcik dah buat yang terbaik cok. Wadah power, wadah. Toha, toha. Pakcik buka lah custom. Ha? Oh Musya, eh oh Musya, oh Syazam kau ajuh. Serius lah nak buat, tapi tak ramai orang nak main. Kalau ada orang share kama sampai poki. Sampai 500, kita buka custom ya. Ah, Black Panda. Ah, share sikit lagi. Bawa pakcik main Black Panda dan Black Panda dan Black Panda dan Black Panda. Betul? Betul. Teacher tahu ya. Ha, pakcik. Tiap power pakcik Masters, favorite hero pakcik Masters dan Cyclops. Salah. Eh, kenapa Amir tak nak masuk? Saya dah keluar pakcik, buat saya balik. Alah, Nabi dah masuk. Aduh. Nabi dah masuk? Hmm. Aduh, Ciku ni kakak kau sanggih aku kebas lagi, Ciku. Sebabkan Nabil ni tak ada Discord, pakcik terpaksa buang pakcik. Nabil. Pakcik, pakcik nak nombor kakak Ciku tak? Nak. Nabil, okay, kamu habiskan makanan kamu dulu, ya? Yeah? Nabil tak basuh tangan, cok, lepas makan.